Pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Selaku umat manusia, kita diciptakan di muka bumi ini untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk menjadi hamba Allah yang sejati. Di dalam Al-Qur'an Allah mengatakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tidak menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah identitas seorang yang beriman. Tentu hal ini juga dapat berlaku di kalangan wanita Hadramut. Banyak di antara mereka yang ahli ibadah. Bahkan kita temukan misalnya Al-Habib atau Aisyah binti Umar Muhdhar. Imam Umar Al-Muhdhar itu punya putri yang bernama Aisyah. Kata Habib Ali Al-Masyhur, kata Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur, beliau menceritakan bahwa beliau ini memenuhi syarat sebagai seorang murabbi dan wali yang hakiki. Beliau ini adalah putri dari seorang wali kutub, yaitu Umar Al-Muhdhar. Kemudian istri dari seorang wali kutub. Suami beliau adalah sepupunya sendiri, Habib Abdullah bin Abi Bakar As-Sakran, atau yang terkenal dengan Al-Qutbul Mala Abdullah Al-Idrus. Dan punya seorang putra bernama Abu Bakar yang juga seorang wali kutub. Sehingga disebutkan beliau ini adalah putri seorang kutub, istri seorang kutub, dan ibu dari seorang kutub. Orang yang memiliki kedudukan yang tinggi semacam ini, tentu beliau bukan orang yang sembarangan, tapi beliau adalah seorang ahli ibadah yang sangat luar biasa. Ini satu di antara ribuan wanita-wanita Hadramut yang memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di antara mereka, saya ingin mengasih contoh tentang ibadah yang digambarkan bagaimana ibadah wanita Hadramut adalah Sayyidah Fatimah binti Syekh Abi Bakar bin Ishaq, adalah Syarifah Syifa binti Muhammad bin Syekh As-Segaf. Syarifah Syifa diceritakan oleh cucunya tentang beliau ini. Dikatakan beliau ini sangat istiqamah, wara, dan tidak lepas dari wirid dan zikir-zikirnya. Beliau senantiasa istiqamah dalam tahajudnya, sedikit tidur di malam hari, dan senantiasa selalu menjaga salat berjamaah. Coba lihat ini ibadah beliau. Beliau mengerjakan semua sunnah-sunnah salat, di samping istiqamah melakukan salat sunnah seperti salat sunnah rawatib, witir, duha, dan salat isyraq. Dalam hidupnya beliau tidak pernah meninggalkan ibadah antara maghrib dan isya. Begitu pula beliau tidak pernah melewati waktu subuh hingga terbit matahari kecuali dalam keadaan ibadah di tempat sholat beliau, dengan mukena dan tasbih yang tidak pernah lepas dari tangan beliau. Itu kebiasaan beliau. Ini yang bercerita adalah cucunya sendiri. Beliau selalu membaca Al-Quran di samping wirid-wirid surat Al-Quran seperti Yasin, Waqi'ah, Dukhan, dan surat-surat yang beliau hafal. Dan jika telah selesai sholat isya beserta sholat-sholat sunnahnya, beliau baru melepas mukena dan bergegas mengurus keperluan rumah tangga. Di pagi hari beliau akan melepas mukena selepas sholat duha. Itu gambaran tentang sedikit daripada apa yang dilakukan oleh Syarifah Syifa ini. Belum lagi puasa yang dilakukannya. Beliau selalu puasa, misalnya di bulan Rajab, Sya'ban, dan sampai Ramadan. Tidak meninggalkan puasa yang sunnah seperti puasa Arafah, seperti juga puasa Muharram, Ayyamul Bid. Beliau senantiasa melakukan puasa-puasa tersebut. Benar-benar melambangkan sosok wanita yang ahli ibadah, yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau mengatakan, ini cucunya yang bercerita ini, saya adalah orang yang hidup dengan keberkahannya, dan saya berharap juga mendapatkan keberkahan saat beliau meninggal nanti. Artinya saya ingin mendapatkan keberkahan di masa hidup beliau. Saya juga ingin mendapatkan keberkahan tatkala beliau sudah wafat. Artinya
Ini orang bukan orang sembarangan, seorang manusia yang diberi keberkahan waktu dan ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala.